Okay. Oh wow! Evict! Okay, Z! Oh! Okay, good! Let's go! Let's go! Let's go! Oh, continue. Piano, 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 piano. Dekat piano. Dekat bawah piano eh. Oh, tangga. Oh. Eh, what? Did he kasih tu je? Your position is compromised. What? Did mine hit him? Not kind of it. Oh, down though, IQ. Oh, nice win, nice win. Oh, dah ada orang tu. Wah, apa asal bulu aku? Kau pegang ke kau? Nasib dulu dia. Aku tengok ada review tu. Alah, dah interrogate. Yeah, boleh, boleh. Ah, what? Oh, oh. Ah, tak ada kamera tu. Mimpi lah tu. Oh, let's go. Oh, dia pergi plan lah. Panting, panting. Panting. Oh, dia ada elite skin. Oh, elite skin. Ah, elite skin. Cap tu ni, tingkap yang Okay. Ada soalan apa? Friend bomb. Press behind here, behind bar. Behind bar. Kau angkat tingkap. Kau angkat tingkap luar. Tu kan, tingkap sini. Kau angkat luar. Through the drone hole lah. Oh, what the call! Dia masuk, dia masuk, dia shoot, dia masuk, dia masuk. Tangga, tangga, man, tangga. Wah, wow, belakang white van. Ada. Aku dengar tu. Eh, dengar tu. My god, ada pula. Nampak lagi. Bapak tepat dia baling. Nampak lagi spot, bruh. Betul lah. Oh, benda ni macam nak rotate. Wetik, dia tak tahu kan hidup. 10 seconds nah. Left. Let's go. Hui, bodoh. Terkejut, sial. Hmm.
Oh. Alah. Oh, aku injil seorang. Nice. Dekat? Dalam? Ha. Ada orang dalam. Eh, ada, ada, ada. Oh, nice. Eh, oh, ada kill. Sana, sana, sana. Oh, apa? Ada aku. Ada masuk orang. Dah masuk? Alamak. Ha. Ada dua masuk. Let's go. Okay, seorang lagi HQ eh. Sure, sure. Eh, tak, atas tu? Belakang ni. Oh, sebaik. Baik. Mana? Oh, ramai gila. Ramai, boleh tengok tu. Oh. Eh, sebab ni tu. Oh, aku dengar tu. Dia tu. Dia tu. Oh. Oh. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, okay. Yang tadi aku dah temat. Apa? Aku dah jembek fire pula tu. Head tu kan? Dia planting tu. Oh, let's go! Oh, baik tu. Baik, baik, clash, clash. Okay. Alamak, dia ni tu. Let's go. Kasa kat ujung ni tu. Boleh push ke dia? Ujung. Ah, kau push dari area drum tu. Push sini tu. Dekat dekat sebelah Aisyah kiri. Ha? Kejut tu. Dekat Aisyah dia. Ha. Wow. Mana dia? Bapak dah. Main. Kan tu. 15 seconds. Boleh. Boleh. Mana? 5 seconds remaining. Oh, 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 dia nak lari. Waktu lari tu. Lari ni tu. Send me second. Bana dah buka dulu tau. Okay, okay. Bana dah buka dulu eh. Bang tadi dengan lubang biasa. Siapa tak kena? Oh, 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 oh. Eh, dia kena tell lah. Macam blender tu benda ni.